Dia dah matilah. Banyak orang yang dulu dera kita, macam orang Jepun apa semua, kita lupakan yang lama. Bukan dia nak beri buat apa dah. Cuma apa nama dia punya ashes saja dah yang balik tu pun. Kita bagi siapa-siapa pakai balik, tak ada siapa komplain. Awak pasal dia Melayu pun. Rashid Mahidin boleh main ke Malaysia. Ada lain-lain lagi kita terima. Tapi Cimping kita tak mahu terima lah. Pasal dia ketua. Ya, kita tahu Gerlis dulu perang, dalam perang dia bunuh banyak orang. Kita pun bunuh banyak orang juga. Jadi benda yang semacam ini, yang nak bangkit ni untuk apa? Nak puas hati siapa? Nak suruh kita pergi kutip balik abu dia tu, hantar balik ke luar negeri? Benda yang kecil-kecil yang tu korek, nak memburukkan kerajaan. Benda ni berlaku, kadang-kadang benda-benda berlaku masa Najib dulu, tapi tak ada apa. But now, ini tak boleh, itu salah. Semua boleh blame kepada PH. Macam mana kita nak tahu dia bawa abu ni dalam flask. Kita tak tahu, dia tengok flask. Siapa pergi tengok dalam flask lah. Kalau tengok apa, nampak abu.